Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu lagi kita di dalam kelas PDPR Sains pada minggu ini. Okay, pada hari ini, kita akan belajar tajuk yang baru, iaitu tajuk elektrik. Okey, murid-murid. Mesti semua orang pernah tengok kan? Lampu-lampu yang berwarna-warni, lilap-lilap terutamanya apabila dekat dengan hari perayaan. Raya, Hari Raya Aidilfitri, Tahun Pusam, Christmas, Tahun Baru Cina, tak kira apa jenis perayaan pun, mesti kita boleh nampak ada pelbagai jenis lampu perhiasan yang berwarna-warni digantung di kawasan rumah, dalam rumah ataupun halaman rumah. Contohnya macam dalam gambar ni kan, cantik kan? Tapi, pernah tak kita terfikir, bagaimana lampu-lampu perhiasan ni boleh bernyala? Dan apakah komponen-komponen elektrik yang terdapat di dalam lampu-lampu perhiasan ni semua? Nah, itulah yang kita akan belajar pada hari ini. Komponen elektrik. Apakah itu komponen elektrik? Mari kita perhatikan gambar yang saya tunjukkan ini. Ini adalah gambar apa ya? Ini adalah gambar sebuah litar elektrik. Di dalam sesebuah litar elektrik, litar ini terdiri daripada beberapa komponen elektrik. Okay, apakah komponen-komponen elektrik yang terdapat di dalam litar ini? Yang pertama, suis. Yang kedua, sel kering. Seterusnya ialah wayar penyambung. Dan komponen keempat ialah mentol. Jadi, suis, sel kering, wayar penyambung dan juga mentol merupakan komponen elektrik yang terdapat di dalam gambar litar elektrik yang saya tunjukkan ini. Murid-murid, kalau awak perasan dekat sel kering pasti mempunyai simbol tambah dan juga tolak. Tapi apakah maksud simbol ini? Simbol tambah maksudnya ialah kutub positif. Maksudnya hujung kawasan bateri ini dia mewakili kutub positif. Manakala simbol tolak pula menunjukkan kawasan di hujung sel kering ini ialah kutub negatif. Jadi kalau kita perhatikan dekat sel kering dia mesti ada simbol kutub positif dan juga kutub negatif. Untuk memasang sel kering di dalam sesebuah litar elektrik, kita memerlukan ini. Pemegang sel kering. Dekat pemegang sel kering juga mempunyai terminal yang berbeza. Hujung dia berbeza. Jadi, kalau kita tengok, dekat kawasan ada spring ni, dia mewakili kawasan terminal negatif dan hujungnya pula adalah terminal positif. Sama juga kalau kita nak pasang bateri dekat remote dan sebagainya, kita kena perhatikan betul-betul dekat remote ni, contohnya dekat remote saya ni, dalam kawasan ni, dia ada tunjukkan cara pemasangan bateri dekat mana kutub positif, dekat mana kutub negatif. Yang mana satu terminal positif, yang mana satu terminal negatif. Terminal negatif biasanya dia mempunyai spring. Ni. Terminal positif yang hujung yang tak ada spring ni. Dan bateri kita pasang secara berlawanan. Kalau sebelah ni positif dia ke atas, sebelah lagi kita pasang di atasnya ialah terminal negatif. Lebih kurang macam tu lah. Right? Seterusnya, untuk memasang mentol juga kita memerlukan pemegang mentol. Ini adalah pemegang mentol. Dan ini adalah lampu mentol. Untuk pasang mentol di dalam pemegang mentol ni sangat mudah. Dia cuma perlu kita masukkan dan kita pusingkan saja. Sama seperti macam kita tutup penutup botol, pusingkan saja. Kalau kita tak pakai pemegang mentol, apa akan jadi? Mentol ni nanti dia tak stabil. Dia tak boleh berdiri tegak macam ni dan diam. Nanti dia akan tumbang-tumbang, jatuh-jatuh, akhirnya pecah. Rosak eksperimen nanti kan? Okay, seterusnya ialah wayar penyambung. Wayar penyambung, kalau kita perhatikan, dia mempunyai dua warna yang berbeza, iaitu warna merah dan juga warna hitam. Kenapa ya ada dua warna berbeza?
Sebab warna merah ni dia adalah wayar untuk dipasang pada kutub dan juga terminal positif. Manakala wayar hitam kita pasang pada terminal sambungan yang negatif. Kira wayar penyambung ni dia sama juga macam sel kering. Kutub positif sel kering mestilah dipasang pada terminal positif dalam pemegang sel kering ni. Positif dengan positif, negatif dengan negatif. Sama macam wayar penyambung. Itu je beza kenapa dia ada warna merah dengan warna hitam. Okey, apa jadi kalau kita salah pasang wayar ataupun terdapat komponen elektrik yang kita pasang ni salah? Kalau kita ada tersalah pasang komponen, maka arus elektrik tak boleh mengalirlah di dalam litar tersebut. Buktinya, mentol ni dia takkan menyala. Kalau kita pasang komponen-komponen elektrik ni dengan pemasangan yang betul, dengan cara yang betul, maka arus elektrik boleh mengalir di dalam litar elektrik ini. Apabila arus elektrik boleh mengalir di dalam sesebuah litar, jadi mentol ni juga boleh menyala. Okay, sebagai contoh, gambar yang saya tunjukkan ni. Apabila kita tutup suis ni, arus elektrik boleh mengalir. Apabila arus elektrik boleh mengalir, maka mentol pun akan menyala. Okay. Apabila kita buka suis elektrik ni, dia tak bersambung kan? Apa jadi dengan mentol ni? Mentol pun tidak menyala. Kenapa dia boleh tak menyala? Sebab arus elektrik dia terputus. Dia tidak boleh mengalir di dalam litar elektrik ni. Gambar ini menunjukkan bagaimana arus elektrik tu boleh mengalir di dalam sesebuah litar dan kenapa mentol tu boleh menyala dan terpadam. Okay, seterusnya kita akan belajar fungsi-fungsi komponen elektrik. Okay, di dalam gambar litar elektrik yang saya tunjukkan ini mengandungi beberapa komponen, iaitu ini ialah suis, sel kering, wayar penyambung dan juga mentol. Tapi apakah fungsi setiap komponen ini? Yang pertama, suis. Suis berfungsi sebagai menyambung dan memutuskan litar elektrik. Maksudnya apabila suis ni kita tutup macam ni, dia rapat, hujung ni dia rapat. Rapat besi ni dia bertemu. Maka arus elektrik pun bolehlah mengalir. Litar elektrik ni dia akan bersambunglah apabila kita buka suis elektrik ni, maka litar ini pun akan terputus. Arus elektrik tak boleh mengalir. Okey, sel kering. Sel kering berfungsi sebagai membekalkan tenaga elektrik. Dari mana tenaga elektrik tu datang dalam satu litar tu? Sebenarnya datang daripada sel kering. Okey, wayar penyambung. Fungsi wayar penyambung ialah menyambung komponen dalam litar elektrik. Itulah fungsi wayar penyambung. Disambungkan antara komponen sel kering, suis, mentol dan yang lain-lain. Dan juga yang terakhir, mentol. Fungsi mentol ialah mengeluarkan cahaya. Itulah fungsi mentol. Jadi ini adalah fungsi-fungsi setiap komponen elektrik. Baiklah murid-murid, sekian saja pembelajaran kita pada hari ini. Sekiranya masih lagi terdapat sebarang persoalan yang masih lagi tidak difahami, murid-murid bolehlah hubungi saya untuk bertanya dan berbincang perkara yang tidak difahami. Jangan malu-malu untuk bertanya dengan saya sebab kalau kita malu-malu dalam belajar, kita sendiri akan rugi. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Bye.